Rujuk kepada website Mufti Wilayah Persekutuan. Irsyad Al-Hadis Siri ke-540, status hadis penciptaan alam semesta disebabkan Nabi Muhammad. Assalamualaikum SS Mufti saya ingin bertanya, jika bukan kerana Muhammad tidak akan aku ciptakan alam semesta ini, adakah hadis ini sahih? Mohon penjelasan, terima kasih. Ringkasan jawapan. Para ulama berpandangan bahawa hadis, jika bukan kerana engkau, Muhammad, tidak akan aku ciptakan alam semesta ini adalah palsu. Kurayan jawapan. Berkenaan hadis yang ditanyakan tersebut merupakan suatu riwayat yang menyebutkan berkenaan alam ini tidak akan diciptakan oleh Allah SWT jika tidak kerana Nabi Muhammad. Berikut merupakan lafaznya. Laulaka ma khalaqatil aflaka. Maksudnya, jika bukan kerana engkau, Muhammad, tidak akan aku ciptakan alam semesta ini. Imam Al-Shawqani dalam Al-Fawaid Al-Majmuah Fi Al-Hadith Al-Mauduah menukilkan pandangan Imam Al-Sanani yang mengatakan bahawa riwayat ini adalah palsu. selain itu, imam al hakim meriwayatkan dalam al-mustadrak dengan lafaz lebih panjang dan sedikit berbeza, yaitu ibni abbas meriwayatkan bahwa أوحى الله إلى عيسى عليه السلام يا عيسى آمِن بمحمد وأمر من أدركه من أمتك أن يؤمن به فلولا محمد ما خلقت آدم ولولا محمد ما خلقت الجنة ولا النار ولقد خلقت العرش على الماء فاضطرب فكتبت عليه لا إله إلا الله محمد رسول الله فسكن Maksudnya, Allah mewahyukan Isa, wahai Isa berimanlah kepada Muhammad dan perintahkan kepada sesiapa yang sempat bersamanya, Muhammad, daripada kalangan umatmu untuk beriman kepadanya, Muhammad. Kalau tidak kerana Muhammad tidak akan aku ciptakan Adam dan kalau tidak kerana Muhammad tidak akan aku ciptakan syurga dan neraka. Sesungguhnya aku ciptakan arash ke atas air lalu dibolak balikkan kemudian aku menulis ke atasnya tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad utusan Allah lalu kekal ia. Imam Al-Hakim menyebutkan hadis ini sanatnya adalah sahih. Walaupun begitu, Imam Al-Zahabi tidak bersetuju dengannya dan menyebutkan bahawa hadis ini palsu ke atas Said. Said yang dimaksudkan adalah Said bin Abi Arubah, salah seorang perawi dalam sanad hadis di atas. Jika diperhatikan dari sanad hadis riwayat Al-Hakim, Am bin Aus meriwayatkan hadis ini daripada Said bin Arubah. Setelah penelitian dilakukan terhadap sanad ini maka didapati bahawa Am bin Aus seorang yang tidak dikenali bahkan Al-Zahabi menyebutkan Am bin Aus seorang perawi yang mendatangkan khabar mungkar. Imam Al-Zahabi juga berpandangan bahawa hadis ini adalah palsu daripada jalur Jandal bin Walid. Pandangan Imam Al-Zahabi ini turut disokong oleh Imam Ibni Hajar Al-Asqalani. Berdasarkan komentar-komentar ulama di atas jelas bahawa hadis yang menyebutkan tentang jika bukan kerana engkau Muhammad tidak akan aku ciptakan alam semesta ini bukan bersumberkan daripada nabi dan ia adalah palsu. Walau bagaimanapun dalam hadis kedua di atas yang diriwayatkan oleh Al-Hakim dalam Al-Mustadrak terdapat percanggahan pendapat antara Al-Hakim yang mengatakan sahih dan Al-Zahabi yang menghukumkan. Palsu. Wa'allahu alam. Jika mengambil pendapat Imam Al-Hakim yang mensahihkan hadis ini, tidak juga membuktikan bahawa Nur Muhammad adalah makhluk pertama yang Allah ciptakan, kerana langsung tidak disebutkan berkaitan Nur Muhammad di dalam hadis ini, merujuk kepada kitab Sunan Tirmizi hadis nombor 3542. Hadithana Abu Hamzah bin Al-Walid bin Shujaa bin Al-Walid al-Baghdadiu hadithana Al-Walid bin Musliman عن الأوزعية عن يحيى بن أبي كثيرا عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قالوا يا رسول الله متى وجبت لك النبوة؟ قال: وآدم بين الروح والجسد قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث أبي هريرة لا نعرفه إلا من هذا الوجه وفي الباب عن ميسرة الفجر. أبو الوالد بن بن الوالد telah menceritakan kepada kami Al-Walid bin Muslim dari Al-Auzai dari Yahya bin Abu Kasir dari Abu Salamah dari Abu Hurairah dia berkata, para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, sejak kapankah kenabian dinobatkan kepada anda? Beliau menjawab, ketika Adam masih berada antara ruh dan jasad. Abu Isa berkata, Hadit ini adalah hadit Hasan Sahih Garib dari hadit Abu Hurairah. Kami tidak mengetahui kecuali dari jalur ini, dan dalam bab ini, ada juga riwayat dari Maisarah Al-Fajri. Hadis ini menceritakan penetapan takdir Allah atas kenabian Nabi Muhammad. Bukan berkaitan Nur Muhammad sebagai makhluk pertama yang Allah ciptakan. Merujuk kepada kitab tafsir Ibn Qasir surah Al-Maidah ayat 15 dan 16. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Sesungguhnya telah datang kepada kalian cahaya dari Allah dan kitab yang menerangkan. Dengan kitab itulah Allah menunjuki orang-orang yang mengikuti keridaannya ke jalan keselamatan Al-Maidah ayat 15 hingga 16. وَيُخْرِجُهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ بِإِذْنِهِ وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ Dan dengan kitab itu pula, Allah mengeluarkan orang-orang itu dari gelap gulita kepada cahaya yang terang benderang dengan seizinnya dan menunjuki mereka ke jalan yang lurus. Al-Maidah, Ayat 16 Maksudnya, menyelamatkan mereka dari kebinasaan dan menjelaskan kepada mereka jalan yang paling terang. Sehingga mereka terhindar dari hal-hal yang dilarang dan dapat meraih urusan-urusan yang disukai mereka, melenyapkan dari mereka kesesalan. Dan menunjuki mereka kepada keadaan yang paling baik buat mereka. Tafsir Ibn Qasir menjelaskan makna Nur di dalam ayat ini membawa makna cahaya hidayah yang Allah turunkan bersama Nabi Muhammad. Bukan membawa makna Nabi itu diciptakan dari cahaya sebagai makhluk pertama yang diciptakan. Kesimpulannya, kesemua dalil-dalil yang dikemukakan oleh saudari Azhar adalah tidak berkaitan langsung dengan pembuktian Nur Muhammad sebagai makhluk pertama yang Allah ciptakan. Sekian terima kasih.